the displacement time graph for the oscillating system. Okay, underline the correct answer to complete the sentence below. Jadi awak tengok, kena baca diagram ni, baca juga ni. Okay, so apa yang kita nampak? So damping, okay kita nampak lah beza. Kita tengok soalan A1. Damping is a situation when amplitude ke wavelength? Jawapan dia amplitude of oscillation decreases. Tadi dah bincang. State a reason why damping occurs to the oscillation system. Kenapa? Damping tu berlaku kenapa? Because of energy. Kenapa dengan energy? Energy loss. Kemana? To the surroundings. Okay. Now, what will happen to the period of the swinging system when heavier plasticine is used? Jadi kat sini mass dia bertambah ataupun force weight dia bertambah, jadi dia akan reduce. Give one suggestion to reduce the effect of damping. Kita tak nak damping ni berlaku, boleh ke? Satu je adalah kan kita kena kurangkan air friction ataupun carry out in a vacuum. Okay, next question. Number 2. Diagram 5.1 and 5.2 show the pulses displayed on a cathode ray oscilloscope when a girl plays the tambourine in front of a brick wall and concrete wall respectively, which act as reflectors. Okay, tu gambar dia banyak soalan ni. Okay, now kita tengok. Bila awak baca soalan, awak tengok tak gambar? Kena tengok. Tu tengok label-label dia. So, dia ada brick wall, kita ada concrete wall. And then kita ada pulses daripada CRO tu, ada 2 pulses. And then ada tambourine. Okay, ada beza tak? Ada apa-apa tak beza? Okay, nampak banyak beza kan? Jenis wall tu dan juga pulses dia. Okay, sekarang kita jawab soalan A. Name the related wave phenomenon. So, what is this? This is reflection of wave. Okay. And then kita tengok underline the correct answer. Sound wave is a transverse wave ke longitudinal? Okay, longitudinal wave. Jangan salah. Okay, dan kita tengok soalan seterusnya based on diagram 5.1 and 5.2. Jadi kita tengoklah. And then kita nak bandingkan sekarang. The characteristic of surface of the reflectors. So kalau dalam exam awak tengok balik betul-betul ada beza tak? Jadi ada beza. Jadi macam ni kita nak jawab. Kita cakap, kita tunjukkan dua yang berbeza. So sama ada awak boleh cakap the surface. The surface is uneven. Di mana? In diagram 5.1. But ataupun tulis lah even in diagram 5.2. Ataupun boleh cakap brick wall is uneven, concrete wall is even. Kedua, the amplitude of the reflected sound waves. Ada beza tak amplitude tu tadi? Jadi kita tengok balik closely kan, kalau soalan dah besar sebenarnya. Jadi nampak ada beza tak? Okay, ada. Jadi mana yang lebih tinggi? Okay, cuma saya nak highlight kan, kalau saya suka kalau student dah jawab ni dah dulu supaya senang nak buat relationship dulu. Faham tak? So kat sini amplitude in diagram 5.1 is less than diagram 5.2. Okay. Now, based on your answers in C, state the relationship between the characteristic of surface and the amplitude. So, kita dah tengok tadi. So, characteristic surface uneven, dia punya partner uneven, less. Jadi, kita tulis tu dalam bentuk perkataan untuk jawab soalan ni. Jadi, jawapan dia ialah when the reflector. When the reflector apa tadi? Saya pilih, apa yang saya tulis tu saya tulis. Saya tulis uneven, jadi saya tulis when the reflector is uneven, the amplitude is less. Saya ambil perkataan ni. Okay, so nampak. So the amplitude and the energy of the reflected sound waves, apa berlaku? The lower the amplitude. Jadi kita tengok dia nak amplitude and the energy. Ini tak ada. Jadi kena tahu sikit lah.
the lower, tadi kita tengok the lower the amplitude, the lower the energy. Okay, soalan seterusnya, the characteristic of surface of the reflectors and the energy of the reflected sound waves. So apa yang kita nak ni, nak relate kan. So if reflector, dia vice versa kalau saya pilih nak tulis uneven, kalau awak tulis yang sebaliknya, akan sebaliknya lah jawapannya. Is uneven, the energy is low. Okay. Now, soalan, tambah lagi soalan. 9 markah tapi sebab soalan ni banyak gambar jadi dia panjang nampak. Diagram 5.3 shows an air traffic controller tower at an airport. Itu statement yang pertama. Okay, name the type of wave used in diagram 5.3. Apa yang paling sesuai digunakan? Okay. Microwave. Now, kenapa? Give one reason for your answer in E1. Sebab apa? Apa yang kita tahu tentang microwave? Tadi dah hafal-hafal tadi kan? So, kita kata sebenarnya sebab kita gunakan microwave because it has low frequency. Ataupun kita kata, awak boleh jawab juga long wavelength. Sebab dia, hubungan dia macam tu kan? Mana-mana pilih satu je lah sebab ada satu markah sahaja. Okay. Soalan yang seterusnya. Ni topik apa ni? Okay, ni fenomena. Okay, nanti kita tengok. Diagram 1 below shows the pattern of the water wave when the water waves propagated. Propagate tadi apa? Travel from the sea to the beach. Okay, name the phenomenon that involved in the above observation. Saya tak tanya lagi, dah tanya dah kan? So, fenomena. Jadi kena tahulah. Apa tadi kita dah bincangkan fenomena apa? Okay. Refraction. Tulislah sikit apa? Light wave, water wave, apa dia? So ni adalah water. Water wave. Why? Next question. Why do the water waves follow the shape of the beach when it's propagated from the sea to the beach? Kita dah bincang juga tadi. Kenapa dia bentuk yang sama? So tadi kan ada banyak yang kita bincangkan. So semua tu mana boleh jadi jawapan. Jadi tapi sekarang ni kenapa follow the shape? Yang mana satu sebenarnya reason dia? Okay, sebab the wave propagates from deep water to shallow water. Ini boleh jadi jawapan. Tapi kalau awak nak tanya kenapa tu, awak tengoklah balik nota tadi ataupun awak bincang balik dengan kawan-kawan. Kenapa macam tu? Sebab dia akan ada dia akan ada change in velocity ataupun speed. And then bila change of speed, change of velocity, dia akan ada change of wavelength. Tapi itu pun boleh jadi jawapan. Kalau awak nak kata change of wavelength pun boleh. Sebab kan ada change of wavelength, itulah kita dapat dia follow the shape. Ni jawapan ni mana-manalah salah satu ni. Tapi dua-dua pun betul lah. Okay, C. What physical quantity will decrease when the water waves propagated from the sea to the beach? What physical quantity yang akan decrease? Jadi ingat tak? Kita kata shallow, small tadi. Shallow, small. Jadi sebabkan dia nak decrease, jadi kita nak cakap apa? So kat sini dari laut ke pantai, to the beach. Kita tahu beach tu akan ada shallow kan, shallow part. Jadi kita kata yang berkurang adalah speed. Ada jawapan lain tak? Ada. Wavelength pun akan berkurang. Okay, soalan yang seterusnya. The water waves with a wavelength of 1.2 meter travels. So kalau saya tulis wavelength, travels with velocity from the sea to 1.8 meter per second. Apa ni? From the sea to the beach, the velocity of the waves when reaching the beach is, so kat sini macam seolah-olah ada perubahan. Kan? Find the frequency of the water wave. Nak guna ke formula yang saya kata macam ratio tu?
Tak perlu kan? Kita boleh guna, simply guna formula ni je. Kenapa? Apa konsep yang kita tahu? Sebab frekuensi tidak berubah walaupun, tengok kan? Walaupun wavelength ataupun speed dia berubah. Jadi 2.5 meter per second over, what is the wavelength? 1.2 meters. Okay, meter. Ya? Di atas tu C tu, what physical quantity will decrease when the water wave propagate from the sea to the beach? Boleh juga jawab the depth decreases. That pun decreases. And then ada ramai yang tanya kenapa frekuensi tak berubah dalam water wave walaupun depth berubah. Terangkan sikit tu. Frekuensi tak berubah. Okay, kalau kita tengok buat eksperimen, kenapa frekuensi tak berubah? Alamak tadi kan. Okay, kalau kamu nak produce water wave, mesti ada satu benda yang vibrating. Jadi source yang vibrating tu katalah di tengah laut dalam. Jadi source tu tak berubah. Source tu vibrate, dia akan menghasilkan wave. Wave tu akan transfer energy dari laut dalam ke laut cetek. Jadi selagi sumber wave tu sama, so frekuensi wave yang terhasil tetap sama. So kalau datang dekat cetek ke, dekat dalam ke, masih lagi dari sumber yang sama. So frekuensi tak mungkin berubah. Yang berubah hanyalah the speed of the wave. Di air dalam, laju saja. Di air cetek, dia akan jadi lebih slow. Jadi, dari formula V sama dengan lambda F. Kalau F dia constant, maksudnya yang berubah hanyalah speed and the wavelength. So, the lower the speed, the lower the wavelength. Jadi, ingat, dia masih lagi dalam medium yang sama. Air juga. Dan sumber gelombang dia masih lagi vibration yang sama. So selagi vibration you tak change, so the speed, the frequency of the wave is still the same. Okay clear dalam chat? Okay, thank you. Okay, jadi kalau ada gempa bumi pun samalah kan, source dia yang sama. Okay, so that's why. Jadi sebabkan itu konsep penting yang you all kena tahu jadi sebab kalau you tahu konsep penting ni, jadi awak boleh jawab ni. Kalau awak tak tahu, mungkin awak akan gelabah lah sikit. Awak nak cari formula yang saya cakap tadi, formula V1 lambda 1 equals to V2 lambda 2 over. Okay, so bila kita teruskan ni, tekan calculator terus dapat 2.083 per second. So daripada, okay, saya guna per second sebab saya dapat kat sini. So student, kalau awak dapat tulis unit tu, ambil je daripada situ per second. Tapi kalau siapa tahu, jawapan dia tu 2.083 Hertz. Tapi jangan nak tunjuk tahu awak buat macam ni. Student kadang-kadang dia suka buat macam ni. Dia nak bagi tahu cikgu dia tahu, tapi jangan buat macam ni, salah. Boleh tak Kak Wan buat macam ni? Tak boleh. Tak boleh. Dia nak tunjuk dia tahu dua-dua ni sama, tapi ni salah. Ni seolah-olah per second over per second. Salah betul Kak Wan? Ya. Okay, alright. Jadi jangan buat ni. Jangan buat dua-dua. Kalau nak buat juga dua-dua, awak buat sama dengan macam ni. Ataupun awak biar je satu jawapan. Okay, so enough. Kita move to the next question. Okay, number 4. Diagram 3 below shows water waves moving towards a small obstacle P at the middle of a pond. And the distance between 6 consecutive wavefronts is 2 meters. Mana dia? Ni ni dia bagi tahu. Distance between 6 consecutive wavefronts. Wavefronts tu 6. Jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, tengok soalan. Name the wave phenomenon involved when water wave passing through obstacle. Kalau passing through obstacle ni fenomena apa ni? Ada tadi kan kita tengok definition tadi. Okay, semua orang betul kan jawapan dia? Okay, diffraction. Ni apa? Water. The waves. Kita ada banyak kan? Kita ada light, kita ada diffraction of sound. Tulislah water waves. B. Explain what happened to the amplitude of water waves after passing through the obstacle. So tadi kita dah discuss tentang diffraction. Bila diffraction, amplitude akan berkurang. Kan? Akan berkurang. Kenapa amplitude berkurang tadi? Sebab
spreading of wave. Okay, jadi sekarang ni dia tanya explain to the what happened to the amplitude. Jadi kita pertama sekali you kena tahulah ni dua markah kita kena tahu sebab ni diffraction jadi amplitude decreases. Explain. Kenapa? Sebab energy is spread over a wider area. Tulis macam tu. Boleh tak tulis point macam tu? Boleh tulis. Okay, C. The frequency of the water waves is ni frequency. Calculate the speed of the wave. Okay. Sekarang ni pertama sekali tulislah. Janganlah tak nak tulis. Saya tulis je. Tak ada masalah. Sekarang ni nak speed. Jadi itu formula dia. Sekarang awak tahu tak frekuensi? Tahu. 5. Okay, hertz. Tulislah hertz kat situ ataupun kalau tulis wavelength dia. Okay, itu masalah kita. Jadi, tapi kat sini kita bagi tahu 6 wavefronts 2 meters. Tapi macam mana nak dapatkan wavelength? Jadi wavelength dia, wavelength mana? Wavelength tu daripada wavefront to wavefront. Tu tak? Ke saya salah? Kan? Ini adalah wavefront, wavelength. Jadi ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Jadi 5 wavelength 2 meter. Saya buat macam ni 5 wavelength 2 meter. Jadi kalau satu wavelength 2 meter bahagi 5. Jadi saya masukkan kat sini. Mana tadi? 2 meter bahagi 5. Tekan kalkulator. Tak payah tekan pun sebab cantik nombor dia. Jadi nampak apa? Meter. Darab S second. Okay. Number 5. Diagram 3.1 and diagram 3.2 shows an experiment to determine the wavelengths of monochromatic light waves. Diagram 3.1 used a blue light source. Tunjuk sikit gambar dia. Tu dia. And diagram 3.2 used a red light source. Okay. Jadi, the separation between two slits, comma A. Ni so kena familiar. A tu mana? Kalau saya besarkan ni, A tu yang ni. Oops. Okay. And the distance between the two double slits and the screen. Distance between the double slit and screen. D. Ni Ni daripada source to the screen adalah D simbol dia. Okay, the dark and bright fringes are produced after the light passes through the slit. Okay, ni dia. Kan? Ni. Dark fringe, bright, dark, bright. So ini adalah X. Okay, yang ni student kena tahu ni. X tu adalah distance. D pun distance. A pun distance. Kadang-kadang dalam unit meter selalu D tu meter lah. X tu kadang-kadang sentimeter, millimeter, bergantung. A tu kadang-kadang micrometer tapi semua adalah distance. Okay. Jadi kita kena tahu X tu apa, A tu apa, D tu apa. Now, soalan yang pertama. A. What is meant by monochromatic light? Ini soalan favorite juga untuk topik wave ni. So, monochromatic light. Apa dia? It's la light which has one frequency ataupun one wavelength only. Wavelength, frequency, lagi one color lah. Color yang sama. Okay. B. 1. Compare the wavelength of red light and blue light. Ada tak dalam ni? Tak ada. Tapi tadi kita dah hafal kan Roy G. Biv tu. Roy. So siapa wavelength panjang? Makin ke R, wavelength panjang. Jadi compare the wavelength. So wavelength of red light is longer. Ataupun sebaliknya lah, wavelength of blue light is shorter. Compare the distance of consecutive bright fringes. Okay, dia nak consecutive bright fringes for red and blue.
Jadi kita nak bandingkan red dengan blue ni X dia. So ni X untuk blue. Okay, yang ni adalah X untuk red. Ada beza tak? Okay. Jadi bila buat soalan tu hati-hatilah, slow-slow je macam saya ni kan. So tapi janganlah slow sangat kan. So distance between the consecutive bright fringes for red light is distance between two consecutive tu apa? Bersebelahan berturutan. Bright fringes for red light is more than the blue light fringes. Okay, C. Relate the wavelength and the distance between two consecutive bright fringes in this experiment. Kita nak relatekan wavelength and the distance between, ni apa ni? X lah. Awak jangan tulis X plus sebab soalan-soalan tak ada langsung diberi X punya simbol tu. Jadi jawab penuh lah. Relate the wavelength and distance. Jadi apa hubungan dia? Mana tentang wavelength? So ini kita cakap pasal wavelength. Red longer. Distance red more. Jadi jawapan kita ya, ambil je ayat-ayat tadi tu. Cuma kita susun dia dalam ni. The longer the wavelength, the longer the distance between consecutive bright fringes. Soalan D1. What happens to the distance between two consecutive bright fringes if the separation between two slits is increased? Yang ni yang mana? A, B, C, D tu. Kan kita ada formula lambda equals to AX over D. Yang separation between two slits ni yang mana? Yang A tu Jadi kalau nak jawab ni awak buat apa? Rearrange the formula tu lah, dapatkan D lambda over X. So apa hubungannya separation dengan to the distance? So bila increase, what happen? X to decrease. So jawapan kita simple je lah. Decreasing. Give a reason for your answer in D1. So reason kita berada di sini. So apa reasonnya? So reasonnya ialah A is inversely proportional to X. So state the relevant physics phenomenon which occurs in this experiment. Tadi kita dah bincang kan, kita dah tunjukkan gambar eksperimen yang berkaitan. Jadi ini adalah fenomena yang mana satu? Interference of light waves. Okay. Sebab dia ada two slit coherent sources ada dekat situ. Okay, kita tengok soalan yang seterusnya. Okay. Diagram 1 shows the electromagnetic spectrum. Okay, and then you are given diagram 1. Name the electromagnetic waves A and B. Okay, kalau dah hafal tak ada masalah lah. Macam mana hafal tadi? Real man in love use extra gadget. So name, okay, A tu X. X tu apa? X-ray. B. B tu apa? I. I tu adalah infrared. Kalau tak tahu, tak dapatlah jawab. Give one characteristic of electromagnetic waves. Semua tu ada electromagnetic waves. Satu je. Pilih satu. Apa yang awak nak tulis? Boleh tulis semua yang kita dah bincang, kita dah sebut tadi. Dia adalah transverse wave, do not need medium. Lagi apa? Speed dia. Speed dia kena tulis lah. Boleh tak tulis speed C? Tak boleh. Speed C, tak boleh. Apa C tu? Speed of light in vacuum. And then show phenomena of reflection, refraction, diffraction and interference. Okay, so sekarang C. Compare the wavelengths of A and B. Ini pun you dah kena tahulah tadi kan. Ke sini wavelength bertambah ke berkurang. Jadi jawapan dekat sini compare the wavelengths of A and B. Kita kata wavelength. Soalan ni senang je lah. Wavelength A is smaller. Senang bagi yang tahu.
wavelength. And then soalan tanya lagi, compare the frequencies. So frequency A is higher. Compare the velocities of A and B. Apa dia? So kita kata velocity dia same, sama. Name the electromagnetic wave used in the operation of TV's remote control. Semua orang ada remote control dekat rumah. So kita guna apa? Infrared. Okay, number 7. Okay, kita nak habis dah. Oh, kita habis awal ni. Okay, an echo sounder on a ship produces a pulse of sound. A fishing boat uses the sound echo to determine the depth of seabed. Okay, you are assigned to investigate the suitable characteristics of waves that could be used to determine the depth of the seabed. So ini dalam fenomena apa tadi? Okay, reflection kan. So type of waves used. Okay, soalan ni, what is the type of waves used? Apa yang paling sesuai? Banyak-banyak kita sebut tadi. So jawapan dia ialah longitudinal waves. Kenapa longitudinal waves? Sebab ini adalah sonar. Sonar tu kan. Sonar ni adalah is a sound wave. Sound wave tu apa? Which is longitudinal. Okay. B. Frequency of waves used. Apa yang paling sesuai? High ke low? Untuk determine the depth ni. Okay. Kita nak high frequency ataupun low frequency. So jawapan dia ialah high frequency. Kenapa? Sebab high frequency has high energy. Ada jawapan lain? So kita nak high frequency lagi. Selain daripada high energy, kita boleh kata so that sebab apa? Bila high frequency, it can penetrate deeper into the sea. Okay, 2 markah. Okay, C. Speed of waves used. Apa speed of wave yang paling sesuai? Okay, jangan letak nilai. Ada pula letak 3/10⁸. Tak boleh Awak cakap lah kena very high. Tapi kalau cakap 3/10⁸ tak logik lah. Sebab itu medium ni water. Okay, kenapa nak very high speed? Sebab information can be transmitted. Information can be transmitted and received almost immediately. Fast kan? Boleh? D. Penetrating power of waves used. Kita nak high ataupun low. Ingat kalau soalan-soalan macam ni, kita nak high ke low. Dan kita mesti reason dia. Kenapa? So of course, again kat sini tadi dah jawab dah sebenarnya. Can penetrate. Penetrating power, high lah. High power. Kenapa? Can penetrate. Sama pula. True. Medium. Easily. Okay. Kita tengok soalan nombor 8. Okay, diagram 2 shows wave moving towards a harbor. Alright. Okay. And then aku tengok diagram tu. Ada waves, sea, and then ada entrance, ada ship, ada harbor, ada retaining wall. Okay, ini soalan pada essay. Jawab kat tempat lain. Jadi kat sini ingat jawab kalau essay ni jawab penuh. Now, A1, what is the meaning of diffraction? So banyak dah soalan definition. Semua orang dah hafal definition. Jadi apa maksud diffraction tadi? It is a phenomena. Diffraction is a phenomena of spreading of waves.
Bila? When passing, and the wave passing through a gap. Or around obstacle. Okay. Now draw the wave pattern of the waves after passing through the entrance of the harbour. Okay, draw the wave pattern of the waves after passing through the entrance. Okay, soalan ni awak dapat dekat kertas lain. Awak kena jawab di tempat lain. Sebab kalau nak jawab kat sini memang tak boleh pun kan. Tak ada ruang. Tapi ini soalan essay. Bila soalan essay, what you should do? So, awak kena tulis, lukislah sikit. Dia nak wave pattern after through entrance. Jadi awak boleh tulis lukis saja. Okay, kita ada barrier. Okay, kita ada waves. Kan? Okay, kat sini kan. Propagation. Perpendicular. Tak payah lukis banyak-banyak lah. Okay. Tiga. Lukis 3 wavelength. Okay. Right. So sekarang ni macam mana dia akan, apa yang akan berlaku? Dia akan Allah. Sekejap. Saya buat macam-macam. Okay. Tapi kat sini kalau guna freehand pun awak kena hati-hati. Hati-hati apa tu? Katalah awak freehand awak buat padam tak boleh juga kan? Buat label. Apa label tu? Kena tunjukkan yang dia sama ni. Tulis ni. Wavelength 1, wavelength 2. Buatlah. Wavelength 1 sama dengan wavelength 2. Sama juga dengan itu. Okay. Boleh So yang ni penting kena tunjukkan yang wavelength dia sama dan ada wave propagation tadi kan. Kalau Cikgu dah buat kat sini lah. Allahu Akbar. Baik. Jadi kalau wave propagation tu awak tunjuklah sikit yang dia Allah. Sekejap sabar. Dah tak elok dah. Okay, jadi yang ni and then tadi balik semula buatlah. Ni wavelength 1, wavelength 2. Okay, kena pastikan wavelength tu sama size dan dia curve. Okay, the entrance is made wider. Itu perubahan dia to allow more ships to enter the harbour. What is the effect on the wave passing through the entrance? So tadi kita dah tengok faktor-faktor dia. Kalau slit tu besar, what happen? So kita kata less diffraction. Less diffraction ataupun less spreading. Okay, ataupun an energy increases. Okay, what happened to the harbour? Harbour may damage kan? Ataupun more damage. More damage to the harbour. Ataupun kita kata mungkin ada soil erosion. Okay. Next, soalan nombor 9. Diagram 9.1 shows a Barton's pendulum which consists of 6 pendulums tied to a horizontal string. When X is displaced and released, it will oscillate with its natural frequency. Okay, what is the meaning of frequency? Tadi kita dah bincang kan, frequency tu apa? So dia tak tanya natural frequency, dia nak frequency je. So number of complete oscillation. Bila? In 1 second. Explain how the phenomenon of resonance occurs in diagram 9.1. Okay, kat sini 4 markah. Jadi macam mana nak jawab ni? So kalau ingat baliklah cerita tadi, saya dah bercerita tadi. Okay, first kali awak boleh cakap X oscillate. Kan? Bila X oscillate, what happen? Okay.
X oscillate. Bila X oscillate, all pendulum oscillate. Explain how the phenomena of resonance occur. Okay, and then energy transfers to other pendulum. Okay, ada energy kan? Energy from X to transfers X oscillate, energy transferred or pendulum oscillate. to other pendulum. Saya buat kat sini juga. Okay. Nanti sama kat mana ni? Tak ada ruang. So X oscillate or pendulum oscillate. And okay, ni katalah Mark 1. Okay, ni Mark 2. Ni lagi apa? Apa yang berlaku? Ataupun macam mana resonance boleh berlaku. Jadi kita tengok A, B, C, D, E tadi dengan X kan. Tadi kita dah bincang. So kita tengok yang mana sama length. So sebutlah D and X have the same length. Jadi bila mereka ada same length, both have same frequency ataupun frequencies ataupun kita kata has, D has ataupun boleh cakap lah D has natural frequency as D vibrate same frequency with X. both have same frequency. D vibrate with same frequency with X lah. So kita ataupun kita kata D has natural frequency as X. Okay. So ini dia tadi kita dah bincang. So tak susah lah. Okay, kita tengok balik satu-satu apa yang berlaku. And then siapa yang sama wavelength, siapa yang sama length. And then kita kata tentang energy transfer. Okay, C. Diagram 9.2 shows a radar system. Mana dia? Radar tu at an airport, signals are transmitted from the radar system to determine the position of an aeroplane. Nah ni. Okay, so table 9 shows the features of 4 radar system P, Q, R and S. Kita nak apa? Determine the okay, mana soalan dia? Ni lah. Study the specification, explain the suitability of each specification and determine the most suitable radar system to be used to determine the position of aeroplane. Jadi yang ni nak tahu apa ni? Jadi sebenarnya soalan ni kita ni adalah soalan decision making ke? Decision making bukan modification. Jadi apa yang kita kena buat dulu? Pertama sekali buat line, 3 line, column. Okay, apa yang kita nak tulis dulu? So first aspect dia. And then characteristic. Reason. So first kita ambil balik diameter. Diameter dia. Kenapa dengan diameter dia? Diameter of the parabolic dish. Karakteristik dia apa? Boleh tak tulis 10? Tak boleh. Jadi kita nak large, big. Kenapa? Jadi bila kita dah buat large je, kalau confirm lah awak tahu kan. Jadi kita boleh cancel yang lain. So kenapa? Bila large, boleh dapat more signals. Okay, lagi. Next, kita tengok ni. Type of wave. So, type of wave transmitted. Okay. Tinggal 2 je. Microwave ke radio wave? Ni macam penentu pula. Kalau confirm boleh tulis terus. Kalau tak confirm, tengok aspek yang lain. Microwave jawapan dia. Kenapa? Sebab microwave has high energy ataupun awak boleh cakap high frequency.
Ataupun move further. Ataupun dia move further. Okay. Next, sebenarnya kan bila dah pilih microwave tu, terus kita dah confident jawapan kita. Okay, tapi kita tengoklah, nak confirmkan lagi, ni kita tengok pula ni. What is the distance? Sekarang ni distance apa ni? Distance. Distance of the signal. Of the signal receiver from the dish. Jadi kita nak apa distance dia? Distance yang mana? Focal line. Itu je lah tinggal. Kan? Kalau yang ni tadi pun focal line juga. Nampak? So ni focal line. Kita nak distance with focal line distance. Kenapa? So signals are focused. Relax sikit sekarang. Signals are focused at the ataupun parallel signal focus to focal point. Okay. Parallel signal Focus to focal point. To focal point. Okay, saya nak gariskan ni sebentar tu baca soalan. Okay, ni saya akan garis. Sekejap. Tak lengkap tak tadi kan. Okay, next kita punya satu je lagi. Apa tu? Aspek lagi satu tu. Apa tadi? Height of the parabolic. Okay, nak macam mana height of parabolic? Of course lah kita nak height. High, bigger pun boleh. Okay, bigger. Taller. Kenapa? No blockage. Ada tak reason lain selain pada no blockage? So, kita tak nak lah ada apa-apa yang block dia kan. So dapat tak 10 markah? Belum. So ni baru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lepas tu? Choice. Yang mana? R. Because tulislah. Because diameter of the, nanti tak saya cakap je. Nanti tulis. Dish large, comma, lepas tu Okay, tengok dulu. Adakah dia paling large? Ya. Cuba tengok tu. Your choice. R. Adakah dia diameter paling besar? Tak. Your choice is medium. So bawah tu tulis medium. Medium. Okay. Yang ni kan? Tengok ni So ni boleh tulis medium lah. Bila choose tu tengok yang you choose. Tengok karakteristik yang you choose tu. Dia mungkin perfect, dia mungkin semi perfect. So yang ni nampak medium tu. Tengok pada again then type of apa tadi? Type of transmitted wave. Type of transmitted wave is microwave. Kita pilih microwave kan. And then the distance of the signal receiver from the dish is with focal length. Is length of focal, boleh lah. And finally, and height of parabolic dish is high. Barulah lengkap 10 markah. Okay. Next. Okay, ultrasonic waves are transmitted from a sheet to the seabed to determine the depth of the sea. The frequency of the ultrasonic wave transmitted. Okay, kat sini wave dia 25 kHz. It travels at a speed of 1,500 meter per second in seawater.
the detector on the ship receives the echoes of the ultrasonic waves 0.12. Jadi time dekat sini. Jadi kita nak guna tadi formula yang kita dah bincang tadi. So apa dia? Depth of the sea. Kena calculate. Formula apa tadi? So kita boleh guna formula V equals to 2D over T ataupun 2S lah. S ke D, distance ataupun S displacement pun sama lah. So S equals to, daripada situ kita dapat VT over 2. Jadi berapa V kita? 1500 meter per second. What's the time? 0.12 second over 2. So tekan calculator, dapatlah 90 meters. Boleh And then the wavelength of the ultrasonic waves in seawater. Jadi kan yang ni, ingat formula ni? Kenapa yang tadi tu? So balik pada soalan kedua, wavelength. So formula V equals to F lambda. Jadi soalan nak apa? The wavelength. So daripada formula ni kita rearrange, dapat wavelength equals to V over F. So tak ada masalah lah ni. Senang sahaja. Cuma hati-hatilah kat sini dia guna kilohertz. Jadi 25 kilo 10^3 hertz ataupun per second. Okay, mana-manalah boleh. Okay, jadi kat sini tekan kalkulator dapatlah 0.06 meters. Okay, now. Jadi semua saya nak tunjuk je lah kalau awak, kalau kilo tak ada masalah. Semua orang tahu 10^3. Kalau lain-lain tu boleh tengok kat kalkulator. Okay, mega, tera semua tu ada dekat kalkulator. Okay, soalan nombor 10. Ini soalan conceptual kan? Tapi dalam essay. Diagram 2A shows the red fringes form in a Young's double slit experiment. 2A tu. 2B shows the green fringes form when red light, ini red light and then green light. They replaced by green light, itu wavelength dia. 5 times 10 to the power -7. So, based on diagram 2A and 2B, compare the wavelength of the light source. Jadi jawapan ada pada gambar. So, kat sini awak tulis dulu. Pertama, compare. And then kedua, kita nak distance between two consecutive fringes form. And then distance between the two consecutive fringes of red and green. Ada dua jenis tadi. Ini light yang sama, yang ni red and green. And then kita nak relatekan wavelength. Yang keempat, relationship. And then yang kelima, kita nak fenomena. Jadi bila jawab tu, pastikan tak termiss. So yang pertama, kita kata the wavelength. The wavelength, dah nampak clear jawapan ada kat situ, of red light is greater. Yang kedua, apa yang tadi soalan tanya dia nak distance of X tadi. X tu fringes kan. The distance, kita tak boleh guna X sebab dia tak ada guna X. Jadi the distance, tulis panjang lah. The distance between two consecutive fringes formed by respective light, formed by both. So kita compare kan. Jadi both light is constant throughout the fringes. Dia minta dua ni. Yang ketiga ni, barulah dia minta bezakan antara red dengan green. Jadi kat sini barulah jawapan kita, the distance between two consecutive fringes of red light is higher ataupun bigger, larger than blue. Okay, and then for the greater, dia nak relatekan. Relatekan siapa? Wavelength dengan distance. So macam mana relationship kita? The greater the wavelength, the greater
Nampak tak kan? Kita dah buat kan. Greater the length, the greater the distance between two consecutive fringes. Ni panjang-panjang ni X lah ni. Selalu kalau dalam SPM dia akan bagi X tu, so boleh guna juga. Tapi kalau dia tak bagi macam ni, jangan guna simbol-simbol tu. So soalan yang akhir sekali dia kata name the phenomena. Janganlah terlupa, jangan miss-miss. Ramai student yang dia termiss, jawab 4 je, dia jawab 3 je. Dia terlupa nak baca soalan habis. This phenomena is interference of light. Okay, 5/5. Okay, dah akhir sekali soalan yang terakhir. Okay, diagram 3 shows a restaurant in one city. The restaurant is always packed with customers and is always noisy. A student and his parents often visit this restaurant to enjoy a pleasant dinner. The restaurant is not suitable for a quiet evening, and they decided to suggest a few modifications to the restaurant. Using the appropriate physics concepts, suggest and explain the modification that have to be done to reduce the noise pollution. Ini dia punya aim dia. So apa modification yang kita nak buat? So dia dah bagi 5, so kena gunalah. Kak Wan, yang ni 3 kolom juga Kak Wan? Okay, jadi kita buat 3 kolom. Kita buat atas sikit lah supaya boleh baca tadi. Okay. 1, 2, 3. Okay, so macam tadi juga. Aspeknya, aspek, karakteristik, and reason. Okay, so first aspect ni soalan ni senang lah sebab dia dah bagi. Kalau tak, awak kena fikir sendiri. So materials use. Cuba semua orang tulis kat situ. Apa materials dia? For floor, ceiling. Tulis semua. Ceiling and wall. Macam mana? Apa ciri-ciri yang kita nak? Okay, kita nak yang absorb sound. Atau nak cakap terus apa? Nak letak apa? Absorb sound. Awak boleh tulis lah. Letak karpet lah sebenarnya kan? Okay, kenapa? Absorb excess sound. Okay. Ni 10 markah. Ada lagi tak apa-apa tentang materials yang kita boleh tulis? Absorb reflection of sound boleh juga. Okay. So kat sini jawapan lain. Absorb reflection. Reflection of sound. Okay. Mungkin awak boleh cakap material lain. So mungkin nak cakap tentang panel kan. Panel. Kenapa dengan panel tu? Kalau ni tak, kalau tahulah. Mungkin soundproof. Panel, soundproof panel. Kenapa? To reduce echo. Okay, and then kedua, finishing for the table. So finishing of the table. Macam mana? The table. Lagi apa dah? And counterparts. And countertops. Counterpart lah. Jadi kita nak cover dia. Cover table and countertops. Dengan apa? With kain. Table cloth. Kenapa? Sama juga reason dia untuk absorb echo. Okay, and then ketiga, solution for large window. Dia ada tingkap yang besar-besar. So, apa solution dia? Solution for large window. So the solution is install absorbing blind. Absorbing blinds may be installed. Install absorbing blind. Ni kalau
Kalau tak baca ni memang tak ada idea ni ataupun tak pernah ada pengalaman, kurang sikit lah. Tapi awak kena relatekan dengan fizik konsep. Jadi kita fikirlah idea dia. Jadi tujuan dia yang ni to capture sound and control echo from the window. Sebab window tu besar kan? Okay, and finally dining space design. Nak macam mana design dia? Space design. Ke dah lebih dah daripada 10 ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, lagi satu. Dining space design. Kita mungkinlah letak dining area. Awak bayangkanlah awak kat restoran. Away from the kitchen. Kitchen bising kan? To reduce noise. And then apa lagi? Kalau pergi restoran-restoran yang sunyi je tu kan, dia ada buat divider. Divide into smaller area ataupun smaller room. Kenapa? Sama juga to reduce echo. Boleh ulang tak reason yang sama? Boleh 2-3 kali. Okey, kita dah habis. Selesai. So saya serah. Ada soalan, ada kata-kata akhir daripada Cikgu Wan ke siapa? Okay, saya lepas pada Kak Naini. Dah habis Kak Naini. Alright, so kita masih ada masa. Ada lain-lain teacher yang dekat dalam ni, ada tak soalan yang rasanya nak terang pada pelajar kalau yang repeated je? Ada? Tadi ada student minta repeat soalan nombor 5. Jawapan nombor 5 tadi. Jawapan nombor 5. Dalam Q&A. Q&A. Oh, sorry. Okay. Soalan 5. Kenapa soalan 5? Ini soalan 5 Soalan interference of wave. Kalau dapat sekejap kan, kita repeat balik. Okay, ni interference of wave Soalan ni dia ada diagram 3.1, 3.2. Apa beza yang kita nampak? So 3.1 about blue light. And then kita ada 3.2 red light. Apa beza dia? So warna lah. Warna tu memberi perbezaan apa? Wavelength dia. Okay. So which one has higher wavelength? Itu kena tahu. Higher wavelength is longer for red light. Macam mana kita tahu tadi? Ingat tak tadi kita hafal sama-sama tadi. Terus hafal lah ni untuk SPM. Kan? Macam mana nak hafal? Okay, R tu red. Jadi ke arah sana ke kanan tu dia lebih panjang wavelength dia. Okay. Dan bila awak tahu wavelength dia lebih panjang, yang soalan ni compare the distance consecutive bright fringes. Consecutive bright fringes ni yang ni. Kalau kita tengok tadi kan, bright, dark, bright, dark, bright, dark. Jadi kita dah nampak tadi. Sini smaller, yang ni higher. Jadi ambil itu sebagai jawapan. Okay. Student banyak confused, dia pun tanya X tu apa, X tu apa. Okay, kalau kamu tengok interference of wave, dalam interference of wave, kalau kamu tengok dia akan melibatkan formula lambda equals to AX over D. X itu adalah distance between dua bright fringes yang bersebelahan. Jadi kalau kamu tengok di color tu, maksudnya color merah dengan color merah sebelah tu, itu distance dia. Yang terhasil daripada, okay, tengok kat gambar ni, yang bold line tu. So distance bold line tu kita panggil antinode. Antinode dengan antinode sebelah, itu adalah X. So semakin kamu you guna formula, tengok formula juga pula Fad. Jadi X itu adalah distance between dua antinode yang bersebelahan ataupun distance between two nodal bersebelahan. Jadi dua-dua tak kisah you guna yang mana pun nilai dia akan sama. Tapi bila kamu tengok di formula lambda equals to AX over D. So X itu adalah jarak itu. So jarak itu dipengaruhi oleh apa? Boleh dipengaruhi oleh lambda, boleh dipengaruhi oleh A, boleh dipengaruhi D. So kalau kamu tengok antara merah dengan biru, jadi kamu tahu merah tu wavelength dia besar. So kalau wavelength besar, apa jadi dekat X?
So X akan besar jugalah sebab hubungan dia adalah directly proportional. Jadi kamu kena faham tu, X tu bukan wavelength. X tu adalah distance between two antinodal ataupun distance between two nodal. Itu dalam interference. Wavelength bergantung kepada cahaya. So you guna merah, dia mestilah wavelength merah. You guna biru, mestilah wavelength biru. Jadi you mesti pastikan you boleh kaitkan between the four physical quantity. Apa jadi dekat X kalau D bertambah? Bila jarak you punya skrin tu daripada sumber bertambah, apa jadi kat X? Mestilah X bertambah because you bawa D naik atas tu. You manipulate the symbol, the formula. Boleh ya? Make sure you faham tau X tu apa. X bukan wavelength. X adalah distance between two antinodal tu ataupun nodal yang bersebelahan. Nodal dengan antinodal tu mana? Ni tadi. Mana tadi? Ni. Ingat tak? Kita ada node, kita ada antinode. Antinode. Jadi kalau nak label pun awak kena tahu mana satu. Ni node. Jadi node ni, node ni dengan node ni kita boleh buat imaginary line. In line ni kita panggil nodal line. So kat sini X mana? X yang mana? Kalau sini. Dari mana ke mana? So ni betul tak kalau ni X? Salah ke betul? Salah. Sebab dia kena konsekutif. Jadi X kita mesti nodal ke nodal yang bersebelahan. Jadi ini. Nampak tak? Ni X dia. Tapi kalau cikgu saya nak ambil antinodal, boleh. Ambil antinodal ke antinodal. Yang ni lah. Tak jadi saya biar. RM1. Jadi ini pun X. So sepatutnya X1, katalah saya buat ni X2. Sepatutnya X2 sama juga dengan X1. Okay? Jadi so interference saya rasa dia mungkin dia tak susah, tapi kalau dia susah sebab ni dia ada banyak term, dia ada banyak benda yang kena tahu, point and then ada line dan equation ni. Jadi yang Cikgu Wan cakap tadi maksudnya kalau dia nak tanya tentang X, awak rearrange formula tu, dapat formula jadi macam ni. Kan? Jadi apa hubungan X dengan wavelength? Macam tu. Ataupun soalan nak apa jadi pada A kalau D tu kita ubah. So kita gunakan formula yang sama. Jadi Kan? Jadi kalau D kita tambah, sorry. Sebab macam tu lah. Tak boleh X A tak boleh tetap. Macam sorry So kita boleh jadikan dia X dengan A. So apa kalau yang ni constant? Jadi bila D tu kita jarakkan X tu